Sorry geng. Terkentut pula. Kita nak on the way heading ke Petawes. Honda D. Tengok aku letak Gundam dekat depan. RG. RX78. Sup geng. Throttle body dengan intake lepas pasang. Tadi Idram bawa sekejap. Respon dia memang syok. Tapi tak banyak lah. Sebab sikit-sikit tu kita memang tidak boleh compare, tidak boleh feel. Cuma Idram boleh bagi korang tahu, memang berbaloi lah. Berbaloi. Dia lain macam sedikit kereta ni. Kita try jalan dia. Lampu hijau dah. Tak boleh ikut dekat-dekat. Tayar mereka semua bayar. Nanti kena batu. Sekarang kita nak pergi ke YC Rap. Betul-betul korang boleh feel. Especially yang the last yang Idram buat tu. Mantap. Berkumpul dulu, berkumpul dulu. Sup geng. Okay Mike, sekarang aku tunjuk. Ni hari tu engine dah buat. Intake dah buat. Ni yang kita nak pergi ke Butterworth sekarang. Cantik eh FK ni. Ni steady ni. Manual. Student driver. Air license. YC Rap design. Ni air license. Yang ni pula, Mugen. Kereta sewa, taksi. Aduh, steady sial. Semua ni yang buat kacau. YC Rap. Ni, thank you, support. Bang, you must support lah. Mai, taruh lah. Pangkir dapat taruh. Woohoo! Wishlist project. Kita letak dekat belakang cermin. Yang panjang punya. Ya, betul-betul. Jena, tong jena sat sebin. Tong jena sebin. Tong jena sat sebin. Betul ah. Betul ah. Bulan kuih mah. Skaper. Thank you for support. A few moments later. Macam ni tolong sekejap-sekejap pun dah perlu dah. Kau tengok dia punya wing tu. Nampak tak? Wishlist project. Thank you for support bro. Ni semua main-main tau. Satu biji taksi. Satu biji taksi tu tak apa. Satu biji lagi. Dia letak air license. Isteri member yang bawa. Dua biji FKA tu semua perempuan bawa. Isteri mereka bawa. Sebab suami tengah kerja, malam baru pergi. Dua tak sampai lagi. Baru sampai Taman Sejati. Port and Bank dekat belakang. Idram bukan tak minat Port and Bank. Cuma kadang-kadang ni takut sikit. Port and Bank kalau Hondata kan, dia ada satu function. Hondata dia pakai plus R, dia baru ada pom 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 pom. Kalau korang bawa normal, normal mode, comfort mode, sport mode ataupun individual, aku rasa tak ada. Dia boleh set kot. Korang kalau yang ada pakai Hondata boleh try komen dekat bawah. Kalau okey dan pasang okey, jom jom jom.
actually dia ada dua spec. Satu race spec, satu street. Adrian pakai punya adalah street, lebih murah sedikit. Tetapi dia punya size lebih kurang nak sama. So dia punya water temp ni, kalau lap dekat highway ni, Adrian boleh dapat dekat 87-88, lebih kurang macam tu. Kalau Sepang, lain cakap lah. Sebab Sepang non-stop. Dekat highway ni kita lap, tekan minyak, lepas minyak, tekan minyak, lepas minyak, macam ni. Dalam around 88, 87, 89. Okay, untuk dia punya oil temperature 97. Sebab Adrian pakai Motune. Petani, highway sampai Butterworth, Osmo Action 3. Boleh tahan tu, tak tekan stop, langsung. Tak panas. Janji memory card boleh tahan. Tiba-tiba rasa nak terberak pula. Meriah juga tau, banyak kereta juga tau. Hai brother. Hey brother, di Pak Sebi sini tau, roci counter nak register lah, nak wristband. Okay. Ayo nak lucky draw tu dong. Okay. Thank you. Kita kena pergi register tu. A few moments later. Ajo车 mai? Ajo车. Kang mai ya? Ah. Oi, mai jam tiam lo. Kurang ingat tak Adrian tiap-tiap kali mention Samurai Racing? Ni, baru angkat, diam-diam angkat. A few inches later. What's up, gang? Awal lagi. Kita punya kereta semua dekat sini FKFL, FKFL. Dekat sana ada yang campur-campur, EG, EK, Honda Civic FD. Yang dekat hujung sana ada RX7, sini ada S2000. So nanti sekejap lagi Adrian jalan-jalan, Adrian tunjuk lah. Sebab tiap-tiap kali event lah Adrian sangat tak tahu nak buat video macam mana, vlog. Sebab busy. Okay, so apa yang Adrian boleh tunjuk, tunjuk sikit-sikit lah. Cantik tu kereta ni. Ada Subaru, Evo, satu baris EG. Korang kalau nampak EG, korang jangan main-main eh. Semua ganas-ganas tu. Kali ni tempat ni syok. Ya, tak ada orang banyak-banyak yang main kacau kereta. Ni semua pemain kereta ni. So syok sikit. CRX tu. I'm your boss. Big boss. Inilah style. Nampak tak? Inilah enjin. You tak cakap awal. Cakap saya bawa semua main. Hello Michael. Ni yang tolong saya pasang matrix. Matrix steering eh. Anak ho Daniel. Oh, lu anjo feel dia ibu bekong, dia feel dia dia open dia. Gang, sini dia punya entrance ah.
sini tadi kita register. So kita jalan masuk. Dekat sini korang boleh nampak Cars and Coffee. Lepas tu dekat sana kita ada Spoon punya booth, NSX Spoon. Sini kita ada Evo sikit, Supra RX7. Cantik lah booth ni. Cantik lah booth ni. Custom. Siap. Hello. Siap. Siap. Parking mana? Tu, parking tepi. Semua je nama Kia Show. Ada Hobbit. Nak beli diecast tak? Ada Matchbox Old School. Masuk, masuk sekali. Saga pun lah, Saga. Saga? Oh, Saga tak suka. Saga duduk belakang MDX. Eh, ini pun mahal tu. Jangan main. Kalau main kereta tu. CRX. Eh bukan, ni bukan. Tak ada CRX, tak ada. Ini IS8. IS8. Yang ni Spoon EG. EG6. GDM pun tak banyak lah. Ada NSX, Wagon 510 Wagon. Hot Wheels 32. Yang ni Fast and Fury. Tu apa 350 Fairlady. Ni Garuda. Sivia AW apa? Liberty Walk. Oh Liberty Walk. Ah Liberty Walk. Ni Winston. Ni brand Oshima. Ini semua direct daripada Jepun. Malaysia tak ada jual. Kena cari. Yes. Yes. Memang bapak tu dia Honda. Ya betul. Tuner Honda. Ni ibu dia. Alah. Dia habis bayang dia hilang ah. Tak apa. Nanti sampai malam nanti mai. Dia mai. Oh, mai sini kenal tuners. Banyak barang boleh belajar dekat sini kalau betul-betul Honda punya event. Korang tengok. Kita ni. Style kosong. Cun-cun Cina. Member Honda banyak, sembang banyak. Kita boleh dapat ilmu. Lepak-lepak. Dari ni buat tuning dekat sini senang sikit. Ni kali ni mereka invite Honda Ta punya tuner dekat sini. Honda, korang nak tune directly boleh. Terus tune. Just bayar duit, Honda Ta masuk terus tune dekat event ni. Siap buka. Nak flash. Dino，我有常常都在Dino，然后放上Dino，我当然是觉得，哎，你base发给我了，我可以增加马力嘛。对对对对对对。可是我加的其实也不很多，它的发其实已经很标准。OK，如果说的。 可是如果好像我打V-Power Racing，V-Power Racing是按好的，我就可以加很多代码，我可以一直加，可以加多一个十多二十嘛。明白明白。他们美国他们很常常用 ethanol 啊，或者你有用 methanol injection。对对对对对。啊，这些你当然可以加，多一点突出。如果我们乱七八糟改，就最好是把它丢。把它丢呢？乱七八糟，就比如讲也不会太难，因为 Cam也那几家公司，对对对对对对对对对，Telfor啦，这几家公司。So averagely 他能拿到他要的东西啦。可以，你一定用得到啊。现在的车不会太难。最重要要 Pop and Bang 罢了。那最重要的东西 ，Unplus R 有 Pop and Bang。好。说它有两个不一样，一个叫 Anti-Lag，Anti-Lag 就是你踩油，你车没有走，它有 Boost。 对 boost gauge， 通常你踩，它知道零零零零嘛，然后你踩住它，你要 anti lag， 它就会有 boost，它就会打炮。因为那点我是在engine 的外面，engine 外面点。另外一个 pop and bang 是你收油，你放油，对，它就那时候点。单单不一样，单单pop and bang 也是有三个 stage 嘛，一个是 straight， 它里面也可以选，可是你邻居会很讨厌你。那关掉 plus R 罢了啦。 你可以 deactivate plus R comfort mode， 它就没有 pop and bang 嘛，对不对？好像是有的。sini buat remap tune terus on data dekat event ni. Kita buka bagi kawan-kawan tengok. Buka tempat parking jap. Sebab sana actually kurang sikit lah. Dia punya feng shui. Dekat sini banyak orang sikit.
Dia entrance yang main sini, eh. Terus nampak kereta hidrat. Senang sikit lah. Assalamualaikum, bos. Dia punya setup lagi baik lah. Ha. Sialah. Ni. Macam mana ni? Kepala ayam ni. Kita ada ni je. Ni kepala ayam nampak tak? Sekejap. Cik, tu balik. Wow. Ambil minyak. Ha. Hey. Senang sikit. Ayuh lari pun boleh. Serius lah? Serius lah. Lari pun boleh. Wah. Shopee. Ha, serius ah? Shopee ni plastik je. Bagi link ah. Ha, boleh. Tenang ah. Okay guys, welcome back to my YouTube channel Cartel TV. So, hari ni aku dekat Butterworth. Alright. So ni, korang mesti kenal siapa? Tolong explain je, tenang okay. sikit. Tolong komen dekat bawah kalau kau kenal siapa dia. Tenang, I'm your job. Good ah. Good lah, nice to meet kakak here. Nice to meet you guys too. Eh, hey, you punya Honda macam mana kita 10. Punya event ni dekat bila? 10 August. 10 August yang the last lah. Actually, dia start daripada dekat mana? Dia punya kecil-kecil punya gathering hari tu. Tour ha? So, I nak pusing satu Malaysia lah. So, I first pergi SP. Sungai Petani. And then second, I pergi sebab Kuantan. Sebab masa you ada Sungai Petani punya masa. I know. I ada dekat KL. Yes. Ha. Yeah, I tahu. Ha. Abang Man pun beritahu I. Ha. And then the last stop itu hari final tour JB yo. JB? Yeah, lepas sudah. And then the main event will be held dekat USJ, Pinnacle Kart. Okay. Detroit Go-Kart, man. Okay. Korang mark korang punya date lah. 10 August. 10 August lah? Yes, 10 of August. Oh, 10 of August. Yeah. I punya birthday. Oh, really? Bukan, 8 August. Okay, so bulan depan lah. Yeah, bulan depan. Lagi 3 weeks tu. Okay, lagi 3 weeks. Okay. Hopefully this video upload soon lah. Sangat you cepat. Jangan simpan. Oh, video saya sangat cepat. Laju, no worries. Okay, hari tu dia laju. Sekarang nak laju. Tahu utara ni ada macam-macam chassis yang rare. Oh, betul lah. Betul. Dekat utara eh? SP aku dah pergi tu hari bang kampung kau. Kau tak cakap aku eh? Dia. Oh, ya. Yeah. Betul. A few moments later. Lapar. Eh, kenyang. Baru habis makan. Thank you ah boss Lim Tech Wei. Okay, jom kita continue ke event. See you. Eh, what three on saya? Lu giawa. Okay. Okay, everything's okay. Dia punya ni kepala ikan. Ini boleh ikan kan tu cerita. Kepala ayam. Ikan pula, kepala ayam. Goyang. Okay, are you ready? Okay, best. Habis pukul berapa? 8 malam. 8? Tapi aku rasa ni extend kot. Mesti extend kot. Dia dah pesta ni. Eh, aku suka lah sebab banyak kereta-kereta yang jarang nampak. Kereta semua nampak tapi itu kereta jarang nampak. Itu kereta simpan rumah. Simpan rumah lah? So hari ni dia keluar. Macam air pun lah? Macam air punya kereta? Selalu event. Selalu event kita boleh nampak itu kereta sama. Ini kereta, ini kereta macam mana? Eh, tapi kali ni Honda aku rasanya dalam 70% lah. Yes. Adalah 30% kereta lain-lain. Okay lah, next lah. I nak bawa FC mah, tak siap lagi. Oi, tak siap lagi? Tak siap lagi. So Aiden, apa terbaru Aiden? Update lah sikit. FC tu? FC ya. Kita tunggu FC siap. Lepas FC siap, di situ nak pi cat lain, restoration sikit. Tak nak buat stiker lah, kita cat lain. Oh, dah siap. Kalau siapa orang cat, tetapi secret. Kena tunggu. Satu lagi, lepas di situ dah siap. A86. A86 janganlah, itu punya original lah, bukan cantik. Tak. Ya, sekarang tak ori. Oh, sekarang tak ori ya? Sekarang tebon. Oh. So, nak restoration, pulih. Lama. Exhaust dah beli dah. Okay. Rim original Watanabe dah beli dah. Okay. Cuma tinggal tubo kena cabut. Okay. Kita masuk balik 4 throttle. Piston kita tukar balik. High compress. Wow. Body kita buka kosong. Ini maksudnya betul-betul semua. Restore balik, zero weight. Kerusi standard original balik. Dia macam ibarat. Macam mana boleh dapat? Cari lah, cari. Susah orang pun dapat. Ibarat kita macam bawa Isuara. Dia walaupun lambat, tetapi dia syok. Tiap hari boleh bawa. Enjoy. Okay. So nanti kita pergi check out. Nak datang malam dah. Kita pergi round kejap lagi. Now we cool the engine like hey. Cool the engine like hello. Jom kita tengok boss prank punya engine. Oh.
Honda is the best. Very good. Tapi ya, B18, 20, 16. Cukup, aduh. Ini batu feringgi punya kaki ya? Tak ada. Ha? Naik bukit? Okay, punya. Ni yang aku suka ni. Ni nampak tak? Spoon. Dia walaupun stiker, tapi dia maintain original. Kevlar nampak tak? Kevlar. Eh, ini you beli main macam ni ah? You buat banyak? Buat. Buat banyak ah? Buat banyak ah? Carbon monet. Dia punya carbon punya ini kecil punya tu. Halus punya. Nampak tak? Halus punya carbon. Tapi tengok dalam roket je. Oi, spoon seat tau. Spoon ah? Spoon gentry yo. Oh lama ni 1600 lebih. ini tak boleh bagi. Ini 200. Ha, jauh 200. Ini kerusi ni tak boleh bagi isteri tahu tau. 1600 lebih ya kerusi ni. Tu, style. exhaust spoon juga. Ha. Ni bukan spoon tanah hok tau. Ni spoon ori ya guys. Rim pun spoon ah. Okey, spoon ah. Ni ori ya. Bos Frank nak balik ah. Asyong pun datang oh. Oh, FKFL memang banyak. FKFL memang banyak. Bokui bonet to hip lah. Bokui to bo hip lah. Ha, ni. BRL nampak tak? BRL inlet, BRL intake, dia pakai Honda Tar juga. Lepas tu engine punya intercooler. Yang ini juara sebab dia L license. Caution. Student driver. Tepi pun steady, L license, manual. Ha. Nah, dia yang bawa. Eh, jap lah, cucu ye. Makan deh. Ah, ni ha. Suruh ya. Gonceng-gonceng. Semua. So guys, beginilah event ni. Awal 8.15. Banyak orang dah keluar dah. Tadi memang ramai. Event macam ni actually syok juga. Dia buat sekejap-sekejap. Lepas tu actually mereka ada second round lagi. Mereka nak pergi ke Uniqlo dekat Tanjung Bunga. Tapi kita balik lah. Balik pergi jaga isteri anak. Okay. Alright geng, macam ni dah habis. So sekarang ni semua kereta dah roll out. Kita boleh balik. Okay. 2 hours later. Finally sampai rumah. Yang penting sekali ni, Samurai Racing. Tadi Adrian park sebelah Samurai Racing punya bos punya kereta. So sembang-sembang Adrian nampak dia punya stiker cantik. So dia dekat-dekat sini, Adrian pun ambil dengan dia. Ni yang rare ni, banyak orang tak dapat. So sekarang ni Adrian nak tampal dekat sini. Kita support. Support sikit. Okay, support banyak. So kita letak dekat hujung sini ni. Cantik sikit. Nampak tak? Boleh lah. Okay, cantik. Cun, cun. Nice. Nice. Sorry geng, terkentut pula. Cantik. Sebelah ni pun dah tampal. Steady geng. Anyway, hari ni punya event dapat kenal dengan extra punya orang. Member-member Honda, member-member yang bukan Honda, happy lah lepak dengan semua orang. Walaupun dia punya event ni, dia awal sedikit, dia habis. Tetapi macam ni, dia buat dengan cara macam ni, betul lah. Syok. Sebab dia boleh second round lagi. Tetapi Adrian tak second round lah. Banyak orang mereka pergi second round lagi. So after dah kenal member-member dekat event, mereka boleh pergi second round untuk minum kopi ke apa-apa. Sekarang pun pukul 9.30 je Adrian dah sampai rumah dah. Aku nak end video ni, aku nak pergi edit video. Sekian saja. Terima kasih. Bye-bye.